they can catch up. Kalau kau bandingkan dengan pro kategori ni, pro kategori dia orang tak banyak ni. Tak banyak time difference. Maybe dalam 2 saat, 8 saat. Oh, berapi-api tu. Yeah. Nampak berapi tu. Itu saga Vikram kan? Oh, berasap. Apa sudah terjadi? Itulah asy-asy. Apa dah jadi ni, bro? Nampak makin slow ya. Looks nampak like api di bawah kereta. Probably has already overtaken alongside Dato' Nasri Said and Ahmad Tamim Tahang. Oh, 3 lap lagi, bro. 3 lap lagi. You know, kemungkinan dia dah tak tahulah. Sometimes I terfikir asap takut dia break AB apa break punya pump.